Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para pendengar hari ini di podcast kita pada pagi ini kita akan membahaskan mengenai isu yang agak hangat juga iaitu tentang gejala sosial dalam kalangan mahasiswa di institusi pengajian tinggi. Bersama saya pada hari ini Puan Syaribah binti Syabudin. Uh, merupakan seorang kaunselor Universiti Pendidikan Sultan Idris Dan juga merupakan penasihat uh, kelab pembimbing rakan siswa UPSA Selamat datang kepada Puan Syahibah, Puan Syahid Ya terima kasih atas jemputan saya, syih, Alhamdulillah Alhamdulillah okay, Terima kasih Puan kerana sudi menjadi tetamu uh, kami di podcast ini uh, Baiklah ya. tanpa kita membuang masa lagi Kita teruskan kepada soalan yang pertama iaitu eh uh, punca gejala sosial. Boleh tak uh, puan terangkan uh, bagaimana tekanan akademik ni boleh menjadi uh, pendorong kepada mahasiswa untuk terlibat dalam gejala sosial? Hmm okey. So untuk apa para uh, siapa yang menonton dan juga kepada siapa nama Syairah. Syairah. Okey terima kasih terjemputan. Okay. Jadi bagi saya uh, tajuknya ada tajuk yang sangat penting lah sebenarnya kan. Lagi-lagi kita dalam campus life kan, uh -huh. dalam situasi, dalam apa, universiti. Jadi untuk kita tengok dulu sebelum kita pergi ke soalan tadi tu, tengok dulu, gejala sosial ni dia sebenarnya dia sangat besar. Dia satu payung yang besar, dalam tu ada macam-macam benda. Contohnya dari segi tekanan akademik, itu salah satu dalam gejala sosial sebenarnya kan. Pelagiat apa, uh, uh, masalah kewangan, Lepas tu um, mental punya isu Sebenarnya banyak tapi dia Dia di bawah payung tadi kerja sosial tu Tapi yang uh, ke arah yang negatif lah kan Okey, bagaimana tekanan akademik boleh menjadi punca untuk gejala gaj sosial? Okey, nampak macam susah nak relate sebabnya gejala sosial kita rasa macam benda-benda uh, yang macam kita nampak uh, terus nampak negatif. Contohnya contoh clubbing ke minum alkohol ke benda yang macam tu kan tapi sebenarnya kecurangan akademik buat adalah salah satu kerja sosial dalam kampus. Ha, uh, kan? Jadi macam mana boleh jadi kecurangan akademik? Okey, bila kita tengok balik pelajar yang masuk ke universiti, kadang-kadang dia bukannya pelajar yang ada minat untuk belajar. Dia kadang-kadang masuk universiti ni sebab dia terpaksa kan? Ha, uh, Syairah saya tak tahulah terpaksa ke atau aku memang <tuh>. nak. Okay. <tuh>. So kita kalau sekerela belajar ni kita tak sama dengan orang yang terpaksa belajar. Hmm. Ada pelajar yang macam dia masuk ke universiti dia dipaksa oleh parents dia supaya dapat memenuhi apa yang parents dia nak ada setengah okay, rasa nak jadi cikgu dulu tapi tak dapat so dia bawa anak dia untuk masuk pula kan so ada tekanan-tekanan dekat situ yang menyebabkan pelajar ni rasa bila dia masuk belajar tu dia tak ada minat tak ada tak ada jiwa untuk belajar dan akhirnya bawa kepada tekanan akademik contohnya bila tak dapat belajar dia akan keluar mencari apa yang dia suka kan ataupun dalam situasi dia satu satu dia tak dapat nak adapt dengan situasi kampus dia jadi tak ada kawan ke dia jadi macam keserangan ke so dia akan cari macam mana solusi untuk dia dapat kawan so dia akan rasa oh ada dengan cara bersosial adalah cara untuk dapat kawan tapi cara bersosial yang tidak tidak betullah contohnya dapat kawan dengan cara uh, mungkin uh, daripada apps apps yang tidak uh, elok kan dapat kawan apa kawan daripada platform-platform uh, macam tu ataupun dapat kawan di tempat-tempat yang tidak sesuai uh, contohnya tempat-tempat yang okey ada setengah pelajar dia boleh dia stress dia pergi genting dia pergi cari kelab-kelab kan ada sebab tu saya berani beritahu kan So ada benda-benda yang pelajar ni dia cari solusi tapi dengan cara solusi yang tak betul. Uh, dia dapatlah ada punya release tu tapi dengan cara yang tak betul. Sebenarnya solusi itu adalah menyumbang kepada gejala sosial. Tanpa dia sedar. Punca cuma tekanan akademik saja kan. Okay? Uh, so itu yang saya nampaklah dari segi itu. Kemudian uh, faktor lain tekanan akademik ni macam mana boleh jadi sebab jadi gejala sosial? Faktor sebelum uh, faktor dalam itu juga contohnya macam keluarga tidak memberikan sokongan ataupun macam dalam akademik ni Uh, mak ayah suka compare dengan anak lain-lain. Uh, contohnya Syairah anak yang pandai tapi compare dengan kakak yang lagi pandai. So awak rasa macam ada tekanan dengan akademik kat situ. Hmm. Jadi awak rasa awak perlu dapatkan satu cara untuk awak redis. And then dapatlah cara yang cara itu tapi cara yang tidak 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 elok macam tu kan. So menyumbang kepada kejadian sosial tadi tu. Okay. Uh, terima kasih Puan atas penerangan yang cukup uh, padat. Uh, bagaimana uh, pula dengan pengaruh rakan sebaya adakah uh, rakan sebaya ini juga uh, menjadi pendorong untuk hmm. uh, seseorang tu terlibat dalam gejala sosial ini okey um, okay. bila masuk universiti memang benda yang paling penting adalah macam mana nak cari kawan kan bila contohnya Syairah daripada Sabah hmm. uh, orang Sabah ni daripada Sabah uh, setengah pelajar ada yang tak pernah langsung jejak ke semenanjung So dia akan ada kerja shop kat situ kan macam dia nak cari kawan semenanjung ni dah lah tak pernah keluar daripada uh, Sabah kan Itu nah, itu contohlah kan jadi nak mencari kawan tu adalah satu benda yang nampak macam mudah tapi sebenarnya sangat penting sebab kawan tu dia akan bawa kita ke arah apa bila dah semester ke-8 nanti kan sampai jadi apa macam tu kan sebab pengaruh rakan ni menangkan saya pun pernah jadi PRS kan so saya rasa pengaruh rakan siswa ataupun rakan sebaya ni sangat penting sebab bila kita starting kawan dengan orang yang um, jaga masa orang yang buat tugasan ikut dia punya apa ikut prosedur dia kita kawan dengan kawan kita yang rajin belajar dia nak tak nak kita akan terikut sebab kalau sebaya ni adalah satu kelompok yang sebenarnya kita nak rasa disokong dalam tu okay, tapi macam mana dia boleh menyebabkan gejala sosial contohnya rakan sebaya kita ni kita ada lima orang kawan dalam satu grup kan kita nak rasa diri kita dimiliki dalam grup tu ha, contoh macam Syaira tak suka lepak-lepak uh, contohnya. Tapi kru awak tu ajak lepak. Jadi awak terpaksa buat. Sebab awak nak rasa awak ada dalam awak punya circle. Dalam circle mereka kan. Sebab kalau kata awak tak ikut nanti adik akan dipulaukan ke. So itu antara dilema-dilema bila kita ada rakan sebaya yang tidak tidak apa, tidak positif lah. So awak akan terpaksa ikut apa gejala sosial yang dia akan buat ataupun yang dia dia cuba untuk pujuk kita untuk buat supaya awak ikut dan juga awak rasa awak ada dalam kelompok tu awak takut untuk keluar daripada sekat tersebut kan so sebenarnya dia punya itulah dia punya kepentingan rakan sebaya tu supaya sepatutnya dia memberikan satu sokongan yang positif untuk kita bukan yang sebaliknya okey kemudian satu lagi kalau dari segi bila dengan rakan sebaya ni kita macam cenderung untuk meniru apa yang dibuat okey contohnya macam pelajar-pelajar uh, lelaki lah kan sebab yang merokok ni lelaki kan. Biasanya kita dekat rumah mungkin takkan akan diajar merokok. Kan ada setengah pelajar ni memang daripada background family yang bagus. Tak, mak ayah tak, uh, ayah tak merokok, abang tak merokok. Tapi boleh jadi dia pun tak merokok. Tapi bila masuk ke universiti, dia dalam circle yang kawan-kawan uh, yang merokok. So nak tak nak sama juga macam tadi, dia terpaksa meniru apa yang kawan dia buat. Supaya dia-dia dia tak diajik, kan macam sekarang ni orang kata tak dibahan kan tak dibahan supaya tak kan. jadi dia terpaksa buat benda yang sama, so dengan cara dia imitate uh, tingkah laku kawan tadi uh, dia membawakan kepada budaya sosial tadilah, uh, hmm. itu dia punya menyebabkan kenapa rakan sebaya ni boleh jadi faktor kepada kerja sosial ok kemudian dari segi apa uh, konflik dalaman dengan rakan boleh jadi bergaduh dengan rakan pergaduhan pun antara salah satu gejala sosial juga sebenarnya kan atau sudah ataupun uh, bully buli dalam dalam kelompok kawan-kawan pun boleh jadi kerja sosial juga dalam campus life. Okey baiklah puan. Uh, seperti yang kita tahu sekarang ni kan kita dalam era zaman teknologi mm -hmm. uh, pemodenan. Jadi mm -hmm. uh, macam mana pendapat puan mengenai penggunaan media sosial dan internet tanpa kawalan ni juga? menjadi salah satu sebab eh uh, mahasiswa terjerumus uh, dalam isu gejala sosial ni. Heeh, hmm, okey. Tadi kita dah sebutkan gejala sosial ni dia benda yang sangat besar. Dia boleh jadi apa uh, isu isu-isu mental, boleh jadi buli, boleh jadi isu tadi lah kecurangan akademik, masalah sosial ataupun moral kan, dia sangat sangat besar. So media sosial ni kita kena akui yang kita tak boleh hidup tanpa dia. Kalau sekarang ni kita boleh kata uh, phone adalah kita punya nyawa lah sebenarnya kan bukannya benda-benda yang penting maksudnya sepenting nyawa sebenarnya kan so bagi saya yang paling penting uh, media sosial ni macam mana kita ialah kalau kita ekologik, pelajar yang masuk universiti ni pelajar yang dah matang yang boleh fikir baik buruk kan tapi disebabkan ketagihan gadget benda tu jadi tak terkawal kan okay, so dari segi kenapa gejala uh, sosial ni boleh berpunca daripada uh, media sosial kan maksud saya sebab adalah daripada media sosial yang kita selalu rasa macam kita nak ikut kawan kita. Contohnya macam istilah FOMO. Pernah kan dengar? Mm -hmm. uh, kan, fear of missing. Okey, kan? maksudnya dia tak boleh tak buat nanti dia akan ketinggalan. Kadang-kadang benda yang kita kena buat tu adalah benda-benda tak elok. Oh, contohnya ada trend TikTok kena joget-joget Kalau tak buat nanti macam um, rasa rasa terpinggir. <laughs> Jadi kita buat ikut. So nak tahu tak sebenarnya kita sendiri dah apa dah menormalisasikan benda tu kan. ada yang elok-elok je tak ada masalah pun nak menjerit apa tak ada masalah tak terlalu apa tak terlalu obvious sangat. cuma dia lebih kepada trend-trend yang tidak sepatutnya kan. Trend-trend barat yang memang kita ikut ikut bulat-bulat kan. So bila tak ikut kita jadi ketinggalan. Ah so dia akan mahu kepada itulah. Kemudian dari, satu lagi dari segi macam media sosial, boleh boleh berlaku melalui media sosial. Contohnya daripada kita penulisan kita kita buat orang lain rasa macam oh itu aku ke rasa macam orang cakap tentang aku ke dia dah rasa diri dia seolah macam di, dikecam dibuli kan dari segi uh, apa uh, mental sebenarnya kan so itu boleh jadi salah satu uh, sebab berjalan sosial juga banyaklah sebenarnya kalau nak diulas media sosial sebab media sosial ni dia sebenarnya pengaruh pertama <laughs> pengaruh pertama uh, berjalan sosial kalau contoh kita tengah Uh, tengah sendu-sendu, sedih ke apa kan nah, Kita buka tiktok mesti kita akan uh, Apa, cenderung untuk buka lagu-lagu yang sedih Lalu cerita-cerita yang sedih Lepas tu nanti kita akan ada Kita, kita seolah macam ditarik Ditarik untuk masuk ke dalam baik tersebut kan Tentu kalau kita benci seorang Keluarlah kotak-kotak Ada atau post-post ataupun video-video yang berkaitan dengan uh, Dendam lah, benda-benda macam tu kan Jadi nak tak nak kita terpaksa uh, Mengakui benda tu kan dan kita rasa macam oh betul lah aku, aku kena buat macam ni supaya uh, dia, dia, rasa, uh, dia rasa aku lebih berkuasa macam tu kan orang narsisis dia terpaksa ikut media sosial uh, media sosial tu dah jadi dia punya tuan untuk diikut uh, so itulah yang akan berlaku banyaklah benda sebenarnya kan kalau kata uh, insecurity kalau dalam media sosial kita rasa macam kita insecure tengok orang lain lebih dari kita, kita rasa macam uh, kita rasa macam down and then dia akan lead kepada mental health punya isu uh, contohnya kemurungan, contohnya macam uh, apa uh, kebimbangan, bimbang sebab orang ada aku tak ada bimbang sebab orang tu uh, dapat ramai kawan, aku tak ada kawan kan hanya disebabkan melalui cerita tadi lah uh. Okay. Uh, Baiklah, pastinya uh, para pendengar uh, di luar sana termasuklah diri saya sendiri mengetahui uh, sebenarnya punca-punca uh, gejala sosial ni uh, berada di sekeliling kita. Jadi mm. seterusnya uh, uh, boleh tak uh, puan uh, beritahu apakah kesan yang uh, me yang akan menjadi eh, yang akan uh, terjadi uh, kepada pelajar yang terlibat dalam gejala sosial? Hmm. Okey. Kita tengok kepada beberapa waktulah kan kalau kata nak kesan yang paling utama, saya tak nampak di satu kesan dia, dia akan ada kesan-kesan sampingan juga kan cuma yang of course yang kita boleh kata adalah yang memang confirm itu adalah kesannya adalah keruntuhan ahlak itu mm. memang confirm lah kan, itu antara itu yang paling besarlah dia punya kesan yang memang wajib akan ada sekiranya berlaku media sosial ni kan okay, kemudian dari segi uh, dari segi akademik uh, orang yang melakukan media sosial ni sebenarnya dia mungkin dia ada isu macam mental health ke yang menyebabkan dia buat benda tu kan tapi dalam masa sama bila dia buat perkara-perkara yang media sosial ni dia akan hilang fokus dia pada hakiki dia punya belajar. Maksudnya pelajar maksudnya universiti untuk belajar. Tapi dia dah hilang dunia hakiki dia so dia rasa macam oh belajar tu nombor 2, yang apa yang dia nak buat tu ada nombor satu macam tu kan. So dia hilang fokus dan bila dia hilang fokus of course lah kita akademik akan menurun, merosot kan. Dalam kelas pun uh, contohnya macam media sosial membuli. Okay, pembuli ni akan rasa macam Uh, dia suka buat apa yang dia nak buat, tapi ramai sama orang dia tak suka tak dia So dia akan leak pada benda-benda yang tak ada kawan, akan rasa macam uh, terpinggir kan. So dia akan leak pada dia punya uh, mental yang tidak, tidak tidak positif lah kan. Okay kemudian dari segi apa macam tadi, okay, Emosi dan juga dia punya mental dia akan terganggu kan. Dia akan rasa uh, bimbang, akan rasa murung, itu semua orang akan melaluinya sekiranya dia membuat tingkah laku media sosial tadilah Okay kemudian uh, Orang yang, mem, yang pelaku yang membuat kerja sosial ni sebenarnya dia ialah kita tak boleh nak judge yang dia ni buat tu Tanpa reason mm -hmm. uh, Maksudnya tanpa, tanpa sebab, sebenarnya semua orang buat satu perkara dengan sebab kan Jadi bila dia buat satu perkara tu dia rasa dia puas hati ataupun dia rasa macam apa yang dia buat tu boleh melegakan dia Tapi sebenarnya memberi kesan lain uh, Contohnya kalau kata Dia membuli orang mungkin dia rasa buah hati tapi sebenarnya dia tidur tak nyenyak ha, sebab dia fikir apa yang aku buat kat orang kan ha, tak, maksudnya dia akan ada dapat kesan-kesan sampingan tersebut ha, bila kurang tidur akan jadi pening kepala itu antara kesan yang fizikal lah yang di sini boleh rasa di sini boleh nampak Okay, kemudian uh, masa depan akan terjejas okay. contohnya kalau kita buat satu perkara yang menjejaskan kita punya uh, apa uh, credibility credibility sebagai pelajar contohnya kita buat okey bebas bahasa snake kan sebab dalam universiti pun banyak sangat kes Kes yang melibatkan bos kedudukan Benda macam tu kan sebenarnya sangat banyak Jadi bila perkara tu berlaku dalam universiti Dan dia tak uh, Tak cari jalan ataupun dia tak sedar Benda tu ada kesalahan and then dia tak cari jalan dia akan bawa kepada time dia praktikum ke, time dia LLM ke yang yang boleh merosakkan dia punya kerjaya Dan kata apa sudah dia akan menyebabkan dia punya kerjaya tu akan terjejas sebab dia dah ada kes kat sekolah sekian-sekian macam tu dia akan merosakkan nama universiti, dia akan merosakkan nama family juga kan. So benda-benda macam -benda tu memberi kesan kepada kepada diri dan juga orang sekeliling juga sebenarnya. Bukan diri hmm. seorang. Okay, ya, dan yang paling penting bagi saya lah. Kesan utama dia adalah bila dekat universiti kita tak all out 4 tahun tu develop soft skill, awak akan keluar dalam keadaan yang kosong. Uh, sepatutnya bila macam kita Syairah kan, daripada sekolah dulu, dekat dekat Sabah dulu, uh, Syairah seorang toko pelajar contohnya kan. So bila kita masuk universiti kita nak jadi lebih daripada itu, hmm. nak dapat lebih daripada itu. Tapi kalau contoh kita buat benda-benda yang tak elok, dia akan menjelaskan kita punya akademi apa semua kan. Jadi kita dah tak ada merugikan empat tahun kita dengan benda-benda yang tak sepatutnya bila lagi kita nak develop kita punya soft skill. Nak tunggu kerja, orang dah tak tunggu dah. Orang terkejut, kerja, orang tak fikir dan nak develop soft skill apa kan, tak perlu kan so kita rugi dekat situ 4 tahun so bagi saya kesannya adalah dia akan kurang kemarin sana lah kan so sangat-sangat merugikan diri individu tu baiklah saya nak tanya sikit lah melalui perspektif Puan okay. hmm. apakah perubahan yang biasanya berlaku kepada seseorang yang terlibat dalam gejala sosial ni dan boleh ke seorang tu dia macam terjerumus untuk melakukan kes-kes jenayah seperti hmm. vandalisme, gangsterisme dan sebagainya. Hmm, okey. Dia uh, kalau nak, nak kira apa yang maksudnya tingkah laku yang lebih lah kan ha. ya. Uh, boleh boleh berlaku sebab uh, contohnya macam ni. Kalau kita kalau kita membuli orang contoh kan and then orang tu memberi respon yang okay, dia takut kita, kita akan rasa puas hati. Bila kita rasa puas hati, kita rasa kita berkuasa, kita akan ada rasa macam addition, addict uh, edit untuk buat lagi. Ha, kita ready untuk buat lagi. Contohnya kalau mungkin sekarang kita membuli orang kita punya junior-junior kita. Boleh jadi kita akan selepas ni kita boleh berani untuk buli kita punya pesyarah Kan? Mungkin lepas ni boleh jadi kita boleh berani untuk apa? Untuk buli kita punya uh, pihak-pihak atasan melalui opposite confession ke contohnya kan? Dengan cara itu ke? Maksudnya dia dah ada keberanian sebab dia dah benda tu macam dia develop daripada kecil daripada uh, benda kecil ke atas kan ke atas. So nak kata bawa kepada benda yang lebih besar, itu boleh berlaku, kan. Contohnya kalau kata, apa, contoh paling mudah, kalau kata uh, kita sentuh sikit berkaitan dengan pergaulan bebas, contohnya kan. Okey, kita bermula dengan, uh, mungkin kita rasa bersosial itu adalah macam orang biasa itu benda yang biasa. Tapi, lama lama kalau kita tak ada kawalan, kita akan kata, oh tak apalah kita boleh je kawan dengan dia, kita boleh je sentuh-sentuh macam tu Tapi, at the end, dia boleh jadi kepada uh, sexual harassment, boleh jadi kepada bersekedulukan, aina boleh jadi lebih daripada itu dan benda tu mesti berlaku dalam ini juga sebab kita ambil, kita ambil lewa yang tak apa-tak apa, apa tu, ha. kita sedar tapi tak buat sesuatu jadi dia akan uh, direct kepada benda yang lebih besar daripada itu Baiklah, uh, kita uh, sudah cakap tentang punca dan kesan tentang gejala sosial ni hmm. dan kita pun mestilah tahu uh, langkah untuk membentuk perkara ni daripada semakin uh, berleluasa dalam kalangan mahasiswa jadi puan, uh, apakah langkah yang boleh diambil oleh pihak universiti untuk mengurangkan uh, mahasiswa untuk terlibat dalam gejala sosial? Ini? Hmm okey. Sebenarnya kalau kata ikut universiti terlalu banyak dah program yang kita buat kan, pelbagai semua. Cuma itulah yang kita nampak sebenarnya uh, nak mengurangkan tu boleh, kita ada effort untuk mengurangkan dan memang kita kena usahakan untuk mengurangkanlah daripada benda tu berlaku semakin banyak kan. Uh, tapi kita kata cabaran tu kadang-kadang ada cabaran yang di luar kawalan kita. Contoh macam tadi lah, kita nak kawal, kita buat penguasaan, kita buat undang-undang, kita uh, buat denda, hukuman, sekian-sekian kan. Tapi gadget tetap di tangan pelajar. Kan? Gadget tetap apa yang dia tengok, apa yang dia buat dalam media sosial, kita tak nak kawal kan semua, semua orang kan. Jadi kita cuma boleh letakkan okay, kalau dia terpangkap, apa yang kita kena buat. Contohnya kalau kata okay, kecurangan akademik, Uh, tertangkap meniru dalam perbezaan, apa yang kita buat uh, kita ada apa uh, hukuman untuk dia sama ada apa uh, di, uh, di extend semester ke, amaran ke kena bayar duit ke, uh, macam itulah maksudnya dah ada undang-undang ada cuma nak dibuat hukuman tu, dia kena hukuman terus lah, uh, jangan kita ada undang-undang tapi tak buat apa-apa contohnya kita settle luar ke jadi bila jadi macam tu, kita tak ada rasa macam uh, Orang yang buat ni tak ada rasa takut ha, kan? Dia rasa macam tak apalah Benda-benda uh, lepas walaupun ada Undang-undang sebenarnya kita kena Bagi saya lah kan Penguatkuasaan undang-undang tu sendiri Nampak macam klise kan ha, Tapi sebenarnya kita undang-undang macam mana pun banyak Tak tahu macam mana pun banyak tapi kalau tak ada uh, Dia punya tindakan dia Tak ada hukum ke apa orang tak akan Rasa macam oh tak apalah orang rasa Berani nak buat lagi dan tu antara yang saya nampak lah Dan juga sekarang pun macam dekat universiti ada ada apa organisasi ataupun satu tim tentang akta keganasan apa eh, sorry akta gangguan seksual hmm. kan kita cover uh, pelajar staff kan yang terlibat ataupun yang terkesan dengan gangguan seksual tersebut itu pun antara cara untuk mengurangkan kejadian sosial lah sebab bila semakin banyak isu uh, isu sexual harassment tu dia akan lead kepada itulah kepada apa benda-benda uh, yang tak sepatutnya. Maksudnya macam zina, berskedudukan kan. Bermula dengan gangguan seksual yang ringan-ringan -ring tu. Uh, so terbentuklah satu apa satu bot tadi tu bot yang atau apa anti gangguan seksual macam tu kan. Jadi so, saya nampak banyaklah sebenarnya universiti punya effort sangat banyak. Uh, cuma itu dah tadilah uh, sama ada ialah benar sebaik tertangkap ataupun tidak dan juga penguasaan dari segi undang-undang tu sendiri. Uh, namun, uh, sekiranya langkah yang diambil oleh pihak universiti ni macam uh, tidak uh, mendatangkan hasil yang positif mm -hmm. macam Puan sendiri pun mm -hmm. kan uh, dari pihak uh, kaunseling mm -hmm. uh, Jadi, uh, apakah pula uh, uh, pusat kaunseling lakukan untuk mm -hmm. membantu pelajar dalam uh, okay. yang terlibat dalam gejala sosial? Mm, okay, so, uh, dalam pusat kaunseling kita dah memang ada KPI untuk apa pembangunan sasia dan juga ahlak pelajar So dalam KPI itu, kita memang kena buat program yang menyebabkan uh, pelajar punya pembangunan sosial lah. Contohnya baru ya, pagi tadi kita habis uh, tentang isu apa, isu benda sosial itu sama ada uh, racun ataupun uh, sebaliknya kan kepada pelajar kan. Macam mana benda sosial boleh apa, boleh lead kepada kejadian sosial. Kemudian kita tengok pada kempen-kempen uh, menjauhi pornografi uh, yang memang boleh lead kepada terang-terangan boleh pada kepada benda-benda yang melibatkan kerja sosial kemudian kita juga buat saringan kesihatan mental maksudnya kita pergi ke college-college macam program tu adalah uh, counselor college kan, maksudnya kita turun ke college-college tu kita akan buat satu saringan kesihatan mental sebab kadang-kadang daripada saringan tu yang kita nampak sebenarnya dia ada masalah dia ada masalah yang sebenarnya apa yang tadi yang saya katakan dia buat sesuatu tu sebab ada, ada sebab lain Contohnya, kenapa dia tidur dalam exam? Oh sebab dia uh, tak prepare. Kenapa tak prepare? Sebab dia dia sekarang ni dia tengah dalam uh, keadaan yang tak stable. Kenapa tak stable? Sebab mak ayah dia bercerai. Uh, dia macam bila cari-cari SPS esok rupanya ada uh, masalah alkohol pun. Uh, so, kita melalui ujian saingan tu, kita boleh tengok. Kita boleh cegak awal lah supaya dia tahu apa isu dia, apa dia nak buat. Uh, sebab kadang-kadang pelajar ni dia buat satu benda tu bukan sebab dia, dia nak tapi dia cuba nak rebel dengan apa yang berlaku dalam hidup dia. Contoh mak yang dia tak bagi perhatian Dia buatlah benda lain yang bagi orang nampak perhatian kat dia Kan dia buat, dia buli orang, dia kacau orang jadi orang bagi perhatian kat dia Kan okay, sebab dia tak dapat perhatian kat rumah tu orang tanya Kemudian uh, dari segi uh, apa, uh, Kebanyakan program lah Kalau macam pasal kawasan memang kita tekankan kepada program Program kepada kolej dan juga kepada fakulti-fakulti Terima kasih Puan Uh, macam mana pula dengan uh, peranan pensyarah uh, pensyara atau staf akademik mm -hmm. Adakah mereka juga uh, memainkan peranan yang penting okay. dalam membendung gejala sosial ini. Mm, Okey, so, saya saya suka soalan tu sebab bagi saya dalam universiti ni tak boleh mengharapkan kaunselor saja, tak boleh mengharapkan apa parent saja. Pesyarah sebenarnya adalah uh, significant people untuk pelajar sebab uh, kebanyakan masa dekat dekat kuliah kan. Mm -hmm. Maksudnya pensyarah tu memang dekat dengan pelajar kan. So persyaraan ni sebenarnya dia kena ada satu ramai je persyaraan yang ambil berat Tapi memang perlu ada rasa macam um, anak murid dia adalah anak dia Sebab ada juga setengah yang macam dia jenis tak kisah uh, Tak kisahlah lah bawa-bawa apa janji yang banyak saya mensiap macam tu kan uh, Yelah betul lah ada orang macam tu mungkin dia tak nak ambil kisah tapi benda tu tak berapa, tak berapa cantik lah Sebenarnya kita kena jaga kita, kita punya apa pelajar kita kan So kalau macam persyarah, contoh kalau dia tahu dia ada um, anak murid dia ataupun pelajar dia ada isu-isu uh, berkaitan dengan rentai ke, kerjaya sosial ke, dia boleh refer sebenarnya dia boleh refer kepada pusat kaunseling untuk pusat kaunseling panggil tadi, pelajar tadi itu uh, antara salah satu cara yang pesyarah boleh guna untuk sama-sama membantu pusat kaunseling untuk mengurangkan kerjaya sosial tadilah uh, ataupun uh, pusat, ada setengah pesyarah dia dijumpa dulu pelajar tu, okay, kenapa dia punya uh, awak punya akademik merosot, kenapa awak punya point makin jatuh kan dia uh, tak dapat nak bantu sepenuhnya mungkin ada part-part uh, yang kena counseling yang kena bantu baru dia akan hidup. Uh, sebagai saya percaya dia main peranan yang penting. Sebab pencerahan ni dia sebenarnya senang untuk dapat uh, tarikan daripada pelajar sebab tarikan pelajar ni bila pelajar dia akan bergantung pada pencerah sebab bagaimana ke pencerah kan. So kalau kita pandai untuk tarik pelajar kita uh, senanglah untuk bantu dia apa masalah dia, apa yang dia punya ni kan. Dan juga dari segi macam semua pelajar ada nasihat akademik kan. So kat situ pun boleh jadi salah satu cara untuk dia dekatkan pelajar dia tanya apa masalah pelajar tu. Hmm. Uh. Baiklah, uh, kita pun sudah sampai ke penghujung uh, podcast kita pada hari ini. Uh, diharapkan agar podcast kita pada hari ini dapat uh, memberi sedikit sebanyak uh, pengetahuan kepada para pendengar di luar sana bahawa uh, isu berjalan sosial ni um, sememangnya kita perlu ambil berat dan Uh, bersama-sama untuk mengambil langkah untuk membentuk gejala ini dari daripada semakin meningkat uh, sebagai mahasiswa uh, kita juga memegang harapan keluarga uh, negara dan uh, masyarakat jadi marilah kita sama-sama membina uh, persekitaran yang positif uh, itu sahaja podcast kita pada hari ini dan jumpa lagi di uh, podcast yang akan datang. <laughs> "Ah! <laughs>